boleh di sini. Jangan risau, sekarang ni kami bukan nak main game GTA 5, tapi video ni dibuat khas untuk my 500 subscribers. So, nak ucapkan terima kasih kepada my Golek Girls sebab subscribe. So, Kambing ada 3 hadiah. Yang pertama, kami nak beri PSN card bernilai RM30 dan 2 lagi adalah SIM card bernilai RM20. So, cara nak masuk ni senang je. Korang just klik description kat bawah ni. Dan pemilihan pemenang adalah based on luck. So, make sure you guys masuk. Bye! That it feels right. Oh,